Astaga, anak dulu tak puji pun. Buat SC terkedu, sekali ini respon padu isteri. Ini topik yang ingin Cik Kiha kongsikan. Selamat datang ke channel Kokoci. Tahniah diucapkan buat anak kepada pasangan selebriti dan usahawan Dato' AC Mizal dan isteri Datin Emilia Rusnaida iaitu Riff Damien atas majlis graduasinya baru-baru ini. Riff yang baru menginjak usia 19 tahun merupakan graduan Diploma in Business Study di Raffles Kuala Lumpur dan terus aktif dalam dunia seni. Berkongsi di media sosial, Datin Emilia menzahirkan rasa syukur atas kejayaan anak sulungnya itu. Alhamdulillah, we are so proud of you and your accomplishment. Remember to go after what you want and to stay humble along the way. Congrats, sweetheart. We are thankful to Allah for your successful graduations. It's the result of your sincerity, hard work and passion. You have found the result of your hard work. Malah AC turut berkongsi perasaan serupa apabila menitipkan dedikasi indah buat pemata hatinya itu atas pencapaian yang diraih. As your dad, I'm super proud of you. You did it, my beloved son. Congratulations on your achievement, my dear son. Luah AC. Sebelum ini, Riff pernah tular selepas kisahnya yang menerima hadiah berupa kereta mewah Mercedes-Benz daripada ibu bapanya ketika hari lahir ke-18 Mei tahun lalu. Imbas kembali, AC Mizal dan Emilia mendirikan rumah tangga pada 10 Oktober 2002. Hasil perkahwinan hidup, mereka dikurniakan dua cahaya mata iaitu Muhammad Riff Damien dan Fia Erisha. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.